Hai semua, Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat kuih bom pijan. Lain sikit daripada kuih bom biasa, kali ini kita buat warna-warni. Untuk inti, saya gunakan kacang merah. Boleh buat guna kacang hijau ataupun gunakan inti kelapa. Untuk buat bahagian kulit, saya gunakan 100 gram ubi kentang. Ubi kentang kita kupas kulit dulu. Supaya ubi cepat lembut, kita potongkan kepada bahagian kecil-kecil. Rebus ubi sehingga lembut. Sementara itu, kita sediakan bancuhan air gula. Masukkan 200 ml air panas, setengah sudu kecil garam, 75 gram gula pasir. Kemudian, kita kacaukanlah sehingga gula larut. Bila ubi sudah masak dan lembut, bolehlah kita haluskan ubi kita menggunakan garpu. Boleh juga menggunakan alat pemisah. Sediakan mangkuk. Masukkan 300 gram tepung pulut. 100 gram ubi kentang yang kita telah rebus dan kita telah lenyek-lenyek halus tadi. Gaulkan rata kedua bahan tersebut. Untuk lagi senang, gunakan tangan je untuk gaulkan bahan-bahan tersebut. Bila tepung dan ubi sudah gaul rata, bolehlah kita masukkan air. Masukkan air sedikit-sedikit. Kacau. Dan kita ulangkan proses sehinggalah air gula habis. Uli dos sehinggalah sebati. Jika dos kita masih kering, bolehlah kita tambahkan sedikit lagi air. Dan kita uli lagi sehinggalah sebati. Bila dos dah menjadi elok dan tak melekat pada bahagian tepi mangkuk, bolehlah kita bahagikan dough kepada 4 bahagian. Letakkan pewarna yang berbeza pada setiap bahagian dough. Saya letakkan sedikit pewarna kuning. Kemudian uli sehingga rata. Untuk dough kedua, saya gunakan warna hijau. Masukkan sedikit warna hijau dan gaul rata. Yang ketiga pula, saya gunakan pewarna pink. Dan yang keempat, saya gunakan sedikit pewarna ungu. Untuk bahagian kulit, kita timbang sebanyak 20 gram. Manakala untuk inti, kita timbang sebanyak 7 gram. Ambil satu adunan yang kita telah timbang tadi. Tekan-tekankan pada bahagian tengah. Letakkan inti. Di sini saya menggunakan inti kacang merah. Tutup balik adunan sehinggalah tertutup rapat. Kemudian kita akan gelik-gelikkan sehinggalah menjadi bulat yang cantik. Buatlah sehingga habis. Setelah selesai, kita masukkan inti. Celupkan ke dalam air terlebih dahulu
Kemudian barulah kita golekkan ke dalam bijan. Salutkan adunan dengan bijan. Kemudian kita akan tekan-tekankan supaya bijan melekat pada adunan. Buat sehingga habis, kemudian bolehlah kita mula menggoreng. Untuk menggoreng kuih ini, kita perlu masukkan kuih sebelum minyak kita panas. Semasa menggoreng, kita menggunakan api sederhana besar. Tunggu sehingga kuih kita terapung. Sambil itu, kita putar-putarkan supaya kuih kita berbentuk bulat. Agak-agak kuih dah masak, bolehlah kita angkat dan kita toskan. Bolehlah cuba buat kat rumah. Boleh buat untuk menu petang ataupun untuk jualan. Hingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum.